Saksi berkata, satu mesyuarat khas telah diadakan pada 17 Julai 2025 berbincang tentang penyelarasan kronologi apa yang berlaku pada hari tersebut 16 Julai 2025. Ini bermaksud kronologi bermula dari bagaimana zarah ditemui sehingga bagaimana zarah dihantar ke hospital. Saksi telah membaca dan membuat salinan scan diary-diary dan catatan zarah dan telah menghantar salinan kepada beberapa orang guru. Hakim Corona bertanya kepada saksi, apa perasaan saksi sekiranya barang peribadi seperti diary saksi dikongsikan kepada orang lain? Jawapan saksi ialah saksi tidak suka perkara itu dikongsikan. Saksi tidak mengetahui siapa pemilik akaun TikTok Plot Twizara. Saksi bersetuju ada beberapa muka surat dairi Zara telah dibocorkan kepada media sosial seperti TikTok yang cuma menunjukkan bahan kandungan yang negatif saja. Itu adalah sebahagian ringkasan keterangan saksi dari kenyataan media pasukan Guaman Puan Noraidah binti Lamad, ibu kepada Zara untuk hari ke-41 prosiding inquest kematian Allahyarhamha Zara Khairina binti Mahadir. Mari kita ikuti keterangan penuh diponen ke-49 Puan Yuslina binti Badrum. Saksi ialah seorang guru tingkatan 6 dan warden asrama di SMKA Tun Dato' Mustafa sejak tahun 2015. Saksi cuma mengenali Zarah sebagai pelajar tingkatan 1 yang tinggal di asrama di bawah penyeliaannya. Beliau tidak mengenali Zarah secara peribadi. Saksi berkata dia mendapat garis panduan tugas warden dari Penolong Kanan Hal Ehwal Murid Sekolah. Beliau juga ada menerima pementoran dari mana-mana warden lain kerana mereka saling berkomunikasi dalam WhatsApp grup warden. Ini termasuk pementoran dengan Ketua Warden Cikgu Azhari. Saksi berkata aspek skop tugas warden adalah untuk melaksanakan penjagaan pelajar seperti kebajikan, keselamatan, penyediaan tempat yang kondusif untuk para pelajar menginap. Warden juga memastikan pelajar mengikut rutin harian, mengurus pelajar yang sakit, mendengar aduan dari murid dan mengambil tindakan lanjut jika aduan berasas dan menghubungi ibu bapa pelajar jika ada yang berlaku kepada anak-anak mereka. Kriteria seseorang untuk menjadi warden adalah sihat fizikal tubuh badan dan boleh menjalankan tugas. Waktu tugasan warden adalah 4.30 petang ke 11 malam. Tugas rondaan warden adalah terutamanya sekali waktu prep yang habis dalam jam 10 malam. Menurut saksi, biasanya warden asrama cuma akan membuat rondaan setiap aras asrama mengikut keperluan. Maksud saksi, rondaan biasanya dibuat jika ada bilik dorm asrama yang masih mempunyai lampu menyala. Biasanya saksi sendiri akan melihat keadaan keseluruhan bilik asrama dari aras bawah asrama. Saksi berkata ada buku laporan warden bertugas disediakan untuk pengisian warden. Bentuk buku adalah bandel kertas A4 yang dibinded dan ada cetakan kriteria pemantauan yang perlu dibuat. Selepas jam 11 malam, saksi berkata keadaan warden bertugas on call yang perlu di kawasan sekolah dan bersedia untuk dihubungi selepas jam 11 malam. Saksi berkata sistem ketua dom di asrama sekolah sudah lama dilakukan tetapi saksi tidak ingat bila. Seingat saksi, sistem ketua dom dilakukan untuk semua tingkatan. Tujuan ketua dom di asrama sekolah adalah untuk memastikan ahli-ahli dom mematuhi peraturan asrama, terutama sekali aspek kebersihan dan pematuhan masa. Seorang ketua dom mestilah seorang yang bertanggungjawab dan boleh membimbing pelajar tingkatan satu dan menunjukkan contoh yang baik. Saksi tidak terlibat dalam tapisan atau lantikan siapa pelajar yang menjadi ketua dom. Saksi tidak tahu mengenai ketua dom yang membuat peraturan dom bilik sendiri. Saksi berkata pemantauan warden dengan ketua dom biasanya dilakukan dengan meminta maklum balas jika ada sebarang aduan di mana dom melalui ketua dom. Saksi tidak setuju bila ditanya ini bermaksud ketua dom diberikan kebebasan atau dibiarkan mengurus dom sendiri tanpa pengawasan dan pemantauan rasmi. Seingat saksi, pelajar tingkatan 1 mula ditempatkan di Aras 3 bermula tahun 2024. Saksi kata susunan birik dom adalah di bawah bidang kuasa penyelia asrama. Saksi tidak pernah terlibat dalam unit disiplin sekolah. Guru-guru yang terlibat dalam unit disiplin sekolah adalah Cikgu Asnan, Cikgu Mulyati, Cikgu Nurul Syahadah, Cikgu Nur Sukriah, Cikgu Hamid dan Cikgu Sabturiyah. Tugas para guru disiplin adalah memastikan pelajar mematuhi peraturan sekolah. Skop tugas unit disiplin adalah membuat siasatan terhadap kes dan menyediakan laburan yang berkaitan. Saksi berkata menurut pemahaman beliau, buli adalah apa-apa perbuatan yang menyinggung atau menyakiti seseorang dengan secara lisan atau fizikal. Saksi berkata kalau ada kes kecurian, pelajar yang mengalami kecurian patut melaporkan terus kepada warden atau guru. Saksi bela ingat tetapi pesanan dan peringatan ini sudah banyak kali disampaikan oleh pihak asrama contohnya semasa orientasi semester pertama. Saksi berkata ketua dom sepatutnya melapor kepada warden yang bertugas sekiranya ada aduan berkaitan keadaan atau dom. Seingat saksi, semua ketua dom pernah dipanggil oleh penolong kanan hal ehwal murid sekolah untuk taklimat sebegini. Pada 16 Julai 2025, saksi berada di kawasan kuartus guru sekolah bila dia pertama dihubungi ketua warden pada 3.30 pagi tetapi dia tidak angkat panggilan telefon tersebut. Dia cuma pergi blok asrama pada lebih kurang 6.30 pagi. Apabila saksi tiba di blok asrama, dia sedar ada warden Cikgu Rohayati yang menjaga para pelajar di bilik isolasi. Saksi tidak pasti siapa pelajar yang dijaga di bilik isolasi. Saksi ingat dapat arahan daripada Ustaz Rizani untuk membuat perjumpaan di antara warden-warden di Dewan Makan bermula jam 7 pagi dan perjumpaan berakhir lebih kurang jam 8 pagi. Menurut saksi, ada tiga siasatan dalaman yang dijalankan bersama unit disiplin sekolah 16 Julai 2025 pagi 10.30 pagi di Musola, 4 Ogos 2025 pagi di Bilik Kaunseling, dan 5 Ogos 2025 jam 10 pagi di bilik kaunseling juga. Peranan saksi adalah sebagai wakil warden untuk menembu bual saksi-saksi yang terlibat. Saksi berkata saksi siasatan dalaman pertama dijalankan di dalam Mosolah pada 16 Julai 2025. Saksi nampak para guru-guru disiplin mengumpulkan ahli dom zarah dan memanggil juga mana-mana pelajar tingkatan 4 untuk menjaga pelajar di Mosolah kerana mereka belum tahu siapa yang terlibat pada kejadian 15 Julai 2025 pada ketika itu. Saksi berkata siasatan dalaman pertama di Mosolah bermula melibatkan ahli dom bilik Zarah dan beberapa pelajar senior tingkatan 4. Ketika saksi sampai, dia melihat cikgu Syahadah menemu bual pelajar tingkatan 4. Saksi ikut duduk di depan pelajar tingkatan 4 dan beliau membawa mereka secara berkumpulan. Saksi nampak Cikgu Syahadah menemu bual pelajar tingkatan 1 secara individu. Hasil temu bual saksi dengan pelajar senior tingkatan 4, saksi simpulkan bahawa ada kes kecurian yang diadukan kepada para pelajar senior dan mereka ambil tindakan untuk berjumpa Zarah untuk menyiasat kes kecurian tersebut. Menurut cerita mereka, mereka panggil Zara ke sebuah bilik dom untuk soal siasat. Pada masa yang sama, ada berlaku spot check di bilik dom Zara dan mereka menemui pin bendera ketua dom Zara juga yang ikut ke bilik dom lain untuk menyoal siasat Zara juga. Saksi berkata, dia ada tanya, "Adakah kamu ada bersikap agresif terhadap Zara?" Dan para pelajar senior tersebut menafikan mereka ada bersikap kasar. Tetapi saksi berkata para pelajar tidak ada memberitahu jika mereka ada menggunakan kata-kata kasar. Saksi tidak tahu dan tidak dimaklumkan mengenai hasil rasmi siasatan dalaman kerana laporan disediakan oleh guru unit disiplin unit disiplin yang bertanggungjawab dan menurut saksi, mereka ada sediakan laporan siasatan dalaman. Saksi tidak tahu dan tak dimaklumkan bagaimana hasil maklumat siasatan dalaman tersebut disampaikan secara lisan kepada penetua. Saksi berpendapat Hasil siasatan dalam pertama sepatutnya dibincangkan di mesyuarat guru 17 Julai 2025 tersebut tetapi saksi akur krisis ini pertama kali berlaku jadi apa yang sepatutnya dibuat tidak dapat dibuat kerana pihak sekolah perlu menyantuni pihak yang melawat sekolah pada ketika itu seperti KPM dan PDRM Polis Raja Malaysia Saksi berkata pihak sekolah tidak ada memaklumkan kepada Mama Zara hasil siasatan dalaman tersebut Saksi berkata sebagai penjawat awam, mereka terikat dengan akta yang terpakai melainkan KPM sendiri yang mengeluarkan kenyataan. Saksi berkata siasatan dalaman kedua pada 04 Ogos 2025 adalah berkenaan kegiatan spot check oleh Ali Domzara pada malam 15 Julai 2025. Siasatan dalaman ketiga adalah mengenai sebuah fail audio yang dimuat naik ke media sosial yang mempunyai suara Zara bercerita mengenai KM dan saksi berkata mereka menyiasat dan mencari siapa KM yang dimaksudkan. Pada 16 Julai 2025, jam 11.15 pagi, saksi dimaklumkan bahawa dua buah buku diari milik pelajar telah ditemui oleh seorang pelajar senior di dalam Almari Dom Zara. Buku tersebut diserahkan melalui Cikgu Gloria kepada saksi untuk disimpan sementara. Saksi berkata dia ada membaca buku diari Zara kerana ianya menjadi bahan rujukan dalam siasatan dalaman. Pada ketika itu, keadaan Zara adalah kritikal di hospital dan saksi berkata mereka tidak boleh bertanya Zara sendiri. Oleh sebab itu, saksi berkata bahan buku diari Zara dijadikan bahan rujukan siasatan dalaman. Pada 17 Julai 2025, saksi menerima dua lagi buku milik pelajar termasuk satu buku diari dan sebuah buku latihan bertulis perkataan negatif yang ditemui oleh Cikgu Miswati semasa proses mengemas almari pelajar di dom. Pada 18 Julai 2025, saksi menyerahkan keempat-empat buku tersebut kepada Cikgu Azhari untuk tindakan selanjutnya. Saksi berkata pada awalnya Cikgu Azhari ada memberitahu saksi yang dia sudah dibenarkan bagi balik buku-buku tersebut kepada Mama Zara. Namun selepas panggilan telefon oleh pegawai penyiasat Inspektor Wong, Cikgu Azhari berkata ada perubahan arahan dan buku-buku tersebut diserahkan kembali kepada saksi untuk disimpan sementara. Saksi berkata dia ada membuat salinan fizikal fotokopi dan salinan digital secara scan imbasan buku-buku dan dokumen tersebut buku ungu, hijau, coklat dan 15 helaian kertas yang ditemukan. Menurut saksi, tujuan pertama saksi membuat salinan adalah memberi makluman kepada pegawai penyiasat sebelum mereka menyerahkan bahan buku sebenar. Tujuan kedua adalah atas permintaan Mama Zara sendiri yang ada memohon melalui Cikgu Nurasimah yang bersama beliau di hospital. Saksi membuat scan terhadap setiap muka surat buku-buku dan helaian kertas dalam bentuk soft copy file PDF, portable document file dan telah menghantar salinan semua isi kandungan kepada empat penama Cikgu Nora Simah, Cikgu Azhari dan Pentadbir Sekolah, Pengetua dan Penolong Kanan Hal Ehwal Murid. Berkenaan permintaan Mama Zara, saksi ingat dia ada memberi salinan soft copy scan kepada Cikgu Nora Simah pada 17 Julai 2025, lebih kurang jam 2 petang. Tetapi saksi tidak tahu atau ada bertanya sama ada Cik Gunora Simah sendiri ada serahkan salinan tersebut kepada Mama Zara. Ini kerana saksi juga tahu Cik Gunora Simah sudah mula bercuti pada 17 Julai 2025. Saksi bersetuju dia boleh juga menghubungi Mama Zara sendiri untuk menghantar skan tersebut. Tetapi saksi tidak melakukannya pada masa itu saksi berkata dia tidak terfikir untuk berkongsi diari tersebut kepada Mama Zara kerana dia sudah serahkan salinan scan kepada Cikgu Norasimah. Saksi berkata selepas beliau membaca tulisan di buku-buku dan dokumen tulisan yang dikatakan milik Zara, dia mendapati Zara adalah seorang yang agak sukakan hidup dan persahabatan. Zara mempunyai dua orang kawan baik dan Zara mahu berubah menjadi seorang yang baik dan dia mengagumi untuk menjadi seperti seorang pelajar senior di sekolah. Zara juga dikatakan mempunyai sisi negatif. Saksi berkata dia tidak ada niat untuk membuka aib Zara dalam berkongsi imbasan dengan pihak sekolah. Beliau berkata tindakannya hanya bermaksud cuma membantu siasatan kepada insiden Zara. Tetapi saksi bersetuju, sebenarnya ianya bukan tugas pihak sekolah untuk membuat demikian pihak berkuasa hanya perlu tahu kewujudan buku dokumen tersebut untuk siasatan mereka. Saksi bersetuju ianya juga bukan tugas pihak sekolah untuk mengetahui dan memahami isi kandungan buku-buku tersebut kerana ianya semua bersifat peribadi kepada Zara. Salinan scan diari nyari tersebut telah dikongsikan oleh saksi kepada seorang cikgu melalui WhatsApp. Namun tidak pasti sama ada scan tersebut telah dikongsikan kepada Mama Zara. Saksi juga ada menunjukkan salinan diari tersebut kepada seorang pelajar untuk menenangkan perasaan pelajar. Saksi berkata dia tahu mengenai Imam Mazara ada dibuang dari laman WhatsApp grup rasmi para guru dan ibu bapa pelajar sekolah selepas insiden Zara 16 Julai 2025. Saksi tidak tahu siapa, bila dan mengapa perkara ini berlaku dan tidak ada bertanya lanjut mengenai perkara ini. Saksi tidak bersetuju bahawa pihak sekolah tidak menjaga perasaan Mama Zara selepas insiden Zara berlaku. Terutamanya apabila pihak sekolah tidak memaklumkan Mama Zara hasil siasatan dalaman, tidak memberikan salinan diari kepada Mama Zara dan juga membuang Mama Zara dari laman WhatsApp grup rasmi para guru dan ibu bapa sekolah. Saksi tahu mengenai keputusan pihak sekolah tidak membenarkan para pelajar menelpon para ibu bapa mereka selama dua hari Saksi tidak bersetuju bahawa ini merupakan usaha sistematik oleh pihak sekolah untuk menyimpan ataupun withhold information daripada Mama Zara. Saksi berkata pihak sekolah cuma bertindak atas landasan betul dalam memberikan kerjasama kepada pihak polis dalam siasatan insiden Zara. Saksi berkata insiden Zara adalah di luar jangkaan semua pihak dan pihak sekolah telah berusaha yang terbaik untuk menjaga kepentingan semua pihak. Saksi bersetuju ada beberapa muka surat diari Zara telah dibocorkan ke media sosial seperti TikTok yang cuma menunjukkan bahan kandungan yang negatif saja. Saksi tidak bersetuju ada seseorang dari pihak sekolah yang membocorkan diari Zara untuk menjawab spekulasi warga net atau netizen di media sosial. Saksi tidak mengetahui siapa pemilik akaun TikTok plot twist Zara. Saksi tidak bersetuju bahawa pihak sekolah cuba mengelak liabiliti dengan tidak berkongsi dengan Mama Zara, isi kandungan buku diari dan membuat mindset keputusan Zara seorang pelajar yang bermasalah. Saksi bersetuju bahawa insiden Zara ini boleh dielakkan jika set kamera keselamatan CCTV close circuit television dipasang di asrama. Beliau berkata selepas 15 Julai 2025, pihak sekolah ada memasang set CCTV dipasang tetapi beliau tidak tahu di mana ianya dipasang sebab beliau bukan lagi seorang warden asrama. Selama menjadi warden, saksi tidak pernah mendapat sebarang aduan kes kecurian atau buli. Jika ada aduan, biasanya saksi akan membuat siasatan dan jika aduan didapati berasas, mereka akan bawa kes ke pengetahuan unit disiplin dan unit bimbingan dan kaunseling. Para ibu bapa pelajar terlibat kemudiannya akan dipanggil dan jika kes tersebut serius hukuman akan diberikan contoh saksi berikan adalah kes pelajar lelaki yang ponteng keluar sekolah untuk bermain futsal mereka dikenakan hukuman gantung sekolah hakim korona juga telah mengutarakan beberapa soalan kepada saksi yang mana hakim korona bertanya adakah saksi telah berkongsi diari-diari yang telah di-scan kepada cikgu lain saksi menjawab dia telah berkongsi diari-diari tersebut dengan beberapa orang guru melalui WhatsApp dan saksi juga setuju bahawa cikgu-cikgu yang menerima perkongsian diari-diari yang telah diskan melalui WhatsApp bukanlah pihak berautoriti. Hakim selanjutnya bertanya adakah saksi pernah terfikir tentang perasaan Zara apabila diari-diari yang telah diskan tersebut dikongsi kepada beberapa orang cikgu. Cikgu mengatakan dia tidak terfikir perkara tersebut dan tidak pernah ada niat untuk membuka aib Zara. Hakim selanjutnya bertanya apa perasaan saksi sekiranya barang peribadi seperti diari saksi dikongsi kepada orang lain. Jawapan saksi ialah saksi tidak suka perkara itu dikongsikan. Itu adalah kenyataan dari Cikgu Yuslina binti Badrong di Ponan ke-49. Kita nantikan pendedahan demi pendedahan yang akan kita ketahui melalui proses proceeding inquest Zara Kairani Mahdi ini kerana perjalanan inquest masih panjang. Masih ramai lagi saksi yang akan dipanggil, termasuk keterangan-keterangan pakar berdasarkan eksibit, pemeriksaan, siasatan dan apa sahaja yang berkaitan kes Zara ini. Janganlah kita membuat andaian terlalu awal dan membuat kesimpulan tergesa-gesa tanpa mendengar keseluruhan proses inquest, serta apa pun jua, keputusan sebenar adalah di bawah kuasa mahkamah korona. Jangan lupa menekan butang subscribe, like dan kongsi video ini. Tinggalkan komen dan pendapat anda. Yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Semoga kita berjumpa lagi di lain waktu, di lain masa. Justice for Zara.